Now, ladies and gentlemen, we would like to invite Yang Berhormat Datuk Seri Tan Sri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Malaysian parliamentarian, to deliver keynote address which is titled The Comprehensiveness of Islam in Facing Global Challenges. Diisti kehormatan serta para hadirin sekalian, seterusnya bersama kita dengarkan lantunan bicara insan yang disegani Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Ahli Parlimen Malaysia, untuk membentangkan kertas Terengganu International Summit 2023 yang bertajuk Kesyumulan Islam dalam Mendepani Cabaran Global. Majlis dengan penuh hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Tuan Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bina'matil Islam wa faddalana ala kathirin minal umam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البدر الدجى والسراج المنير اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد الرحمة المهدى والنعمة المسدى وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه. Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Syamsuri Mukhtar, Menteri Besar Terengganu Darul Iman, Yang Berhormat Datuk Haji Yahya Ali, Speaker Dewan Undangan Negeri Terengganu, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, Yang Berhormat Datuk Saifuddin Abdullah, bekas Menteri Luar, Ketua Jabatan, Ashabul Ma'ali wa Ashabul Fadilah, Ad-Duyuf Al-Kiram, Qadatul Munazzamat wal Harakat wal Ahzab Al-Islamiyah, wal Ulama wal Mufakkirun wal Asatidah, وفي مقدمتهم دكتور حاجي محمد هداية نور واحد نائب الرئيس مجلس الشعب مثل شورى الشعب في إندونيسيا وأعضاء البشر المرافقون له دكتور زكي نائب دكتور عبد الرحيم علي من السودان الشيخ محمد سعود بن سعيد الشيباني وكيل مفتي عمان الشيخ محمد خليلي الإخوة من فلسطين ومن باكستان من عمان ومن تايلاند الحضور الكرام، أستأذنكم أن أتحدث باللغة الملايوية إكراما لأغلبية الحضور.
Tajuk perbincangan yang diminta saya ucapkan ialah kesyumulan Islam dalam mendepani cabaran global. Saya mulakan dengan firman Allah Ta'ala, Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati raditu lakum al-islam dinan. Al-Ma'idah ayat 3. Pada hari ini orang-orang bukan Islam berputus asa untuk melawan agama kamu. Maka jangan kamu takut menghadapi mereka. Takutlah kepada Allah. Pada hari ini telah kusempurnakan untuk kamu agama kamu dan telah ku cukupkan kepada kamu nikmatku dan telah ku redai Islam itu jadi agama bagi kamu. Kesempurnaan Islam daripada perkataan ad-din dalam bahasa Al-Quran tidak boleh disamakan dengan terjemahan perkataan religion dalam bahasa Barat yang tersuhur kini, atau perkataan agama dalam bahasa lain daripada bahasa Al-Quran, kerana tidak memenuhi tasawur Islam yang sebenar daripada sumbernya yang asal Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW, serta pelaksanaan generasi awal yang mendapat ilmu dan tarbiyah secara langsung ketika wahyu disampaikan kepada Rasulullah SAW. Serta contoh pelaksanaannya di antaranya menjadi sebab nuzul ayat Al-Quran dan sebab berlakunya arahan hadis Rasulullah SAW yang menjadi ilmu secara amali dalam segala aspek. Petunjuk Islam yang berkait dengan kejadian manusia dan perjalanan hidupnya merangkumi segala aspek fitrahnya, nalurinya yang tidak dipenuhi oleh agama yang lain dan semua ideologi ciptaan manusia. Manusia diciptakan dengan peranannya yang tidak layak kepada makhluk yang lain, yaitu ibadah, khilafah dan amanah. Firman Allah Ta'ala, laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Al-Isra ayat 70. Dan sesungguhnya telah kami muliakan anak Adam. Kami angkut mereka di daratan dan di lautan. Kami beri mereka rezeki dari yang baik-baik. Dan kami lebihkan mereka dengan kelebihan yang sempurna atas kebanyakan makhluk yang telah kami ciptakan. Islam memenuhi ciri-ciri kejadian manusia, jasad, ruh dan akal. Merangkumi petunjuk bagi individu, keluarga dan masyarakat sebesar-besarnya, sehingga seluruh alam berwawasan dunia sehingga akhirat. Firman Allah Ta'ala, Ya ayuhan nasu attaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. An-Nisa ayat 1.
Hai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu dari seorang diri, Adam. Dan daripadanya Allah menciptakan isterinya, Hawa. Dan daripada keduanya, Allah memperkembangbiakkan laki-laki dan perempuan yang banyak. Dan bertakwalah kepada Allah yang dengan mempergunakan namanya, kamu saling meminta satu sama lain dan peliharalah hubungan silaturahmi. Sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasi kamu. Firman Allah Ta'ala, Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, waj'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum, inna Allah alimun khabir. Hai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang lelaki, Adam, dan seorang perempuan, Hawa, dan menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku kaum, supaya kamu saling kenal mengenal. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu, si Allah, ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Rasulullah SAW ditugaskan menjadi Rasul kepada seluruh manusia, seluruh dunia di akhir zaman. Yang dijanjikan kedatangannya dalam kitab-kitab suci dahulu dan oleh para Rasulnya, maka kesyumulan ajarannya memenuhi tujuan tersebut. Rasulullah SAW dan generasi awal telah mencapai janji Allah meletakkan kedudukan Islam ke puncak kejayaan, memerintah negara yang menjadi teladan kepada seluruh manusia. Firman Allah Ta'ala, Wa'adallahu alladhina amanu minkum amilu salihat, la yastakhlifannahum fil ard, kama istakhlafa alladhina min qablihim, layumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, wa layubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, ya'budunani la yusyrikuna bi wa man kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. An-Nur ayat 55. Dan Allah telah berjanji kepada orang-orang yang beriman di antara kamu dan mengerjakan amal-amal yang saleh, bahawa Dia sungguh-sungguh akan menjadikan mereka berkuasa di muka bumi, memerintah, sebagaimana Dia telah menjadikan orang-orang sebelum mereka berkuasa. Dan sungguh Dia akan meneguhkan bagi mereka agama Islam. Agama Islam berkuasa memerintah, agama yang telah diredainya untuk mereka. Dan Dia benar-benar akan menukar keadaan mereka sesudah mereka dalam ketakutan menjadi aman sentosa. Mereka tetap menyembahku dengan tiada mempersekutukan sesuatu apapun denganku. Dan barang siapa yang kufur sesudah janji itu, maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Kejayaan mengislamkan manusia dengan ilmu yang diwahyukan, bersama ilmu akal, kajian dan pengalaman berbagai bangsa yang menganut Islam dan bukan Islam yang menjadi rakyat selepas kejatuhan kuasa besar timur dan barat oleh pengaruh Islam. Maka hasilnya ialah dicipta tamadun Islam, hadarah Islamiyah. Apabila ilmu duniawi dipandu oleh hidayah wahyu yang mengatasi kelemahan akal, kajian dengan konsep menerima ilmu dan pengalaman berbagai bangsa di bawah naungan Islam yang terbuka, kerana firman Allah Ta'ala, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah menganugerahkan dia al-hikmah, kebijaksanaan, kepada siapa yang dikehendakinya, dan barang siapa yang dianugerahi hikmah kebijaksanaan, ia benar-benar telah dianugerahi kurnia yang banyak. Dan hanya orang-orang yang
dapat mengambil pelajaran dari firman Allah adalah orang yang mendapat keuntungan yang besar. Al-Quran dan Sunnah yang dipahami paling bijaksana campur bersama ilmu dan bermanfaat. Hasil bijaksanaan manusia yang dikawal petunjuk Islam menghasilkan tamadun Islam yang beriman dan berakhlak. Sabda SAW, Al-hikmatu dhalatul mu'min fa anna wajadaha fa huwa haqqu biha. Kebijaksanaan itu laksana barang tercecer yang ditemui oleh orang yang beriman, di mana sahaja dijumpainya, dialah yang paling berhak mengambilnya. Tamadun Islam daripada kesumulan ajarannya membawa manusia kepada mentadbir urusan dunia dengan amanah menunaikan Islam menjadi petunjuk dalam semua urusan manusia, menggantikan tamadun terdahulu yang tidak beriman dan berakhlak, walaupun ada yang berilmu tetapi dibina atas kezaliman terhadap rakyat dan menyalahgunakan hasil kekayaan kurnia Allah. Disaksikan pengaruh tamadun Islam dalam kemajuan barat terkini dalam berbagai lapangan politik, ekonomi, semua lapangan sains dan teknologi. Apabila barat yang masih di zaman kegelapan mengambil ilmu dari negara Islam dan mengambil hasil kajian Islam di zaman penjajahan, mereka bukan sahaja mengambil hasil bumi dan tenaga manusia yang diabdikan. Malangnya pengaruh sekularisme yang memisahkan urusan dunia daripada agama menjadikan tamadun barat gagal di tengah perjalanan di timur dan barat, menzahirkan tanda kemusnahan, merosakkan diri sendiri. Firman Allah Ta'ala, Zahral fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas lidhiqhum ba'd alladhi amilu la'allahum yarja'un. Telah nampak kerosakan di darat dan di laut disebabkan kerana perbuatan tangan manusia, supaya Allah merasakan kepada mereka sebahagian dari akibat perbuatan mereka, agar mereka kembali ke jalan yang benar. Kini kita menyaksikan kemusnahan kehidupan manusia. Bermula dirinya dihinggapi berbagai penyakit jasad dan keruntuhan akhlak, kemusnahan institusi keluarga, sehingga berbagai penyakit masyarakat, politik negara dan ekonomi, sehinggalah tiada keamanan dan membawa kemusnahan kehidupan manusia dan alam sekitar. Mencipta senjata pemusnah yang melampau dan lain-lain. Kini kita menyaksikan juga kegagalan agama yang lain daripada Islam dan keruntuhan ideologi ciptaan manusia disebabkan kelemahan ajarannya dan keadaan yang tidak sempurna mengikut ciri-ciri fitrah manusia. Ada yang memberi penekanan rohani secara melampau, ada yang liberal sehingga tersungkur keluar bersifat kemanusiaan, ada yang mementingkan kebebasan individu dan ada yang mementingkan masyarakat tanpa hak individu, menjadikan perjalanan hidup yang tidak sesama dan stabil. Dilihat dengan nyata kurangnya kehadiran penganut berbagai agama ke rumah ibadat. Bahkan ada rumah ibadat yang kosong dan ditukar kepada tujuan yang lain sehingga menjadi pusat hiburan dan sebagainya. Di abad yang lalu disaksikan keruntuhan kuasa besar komunis Soviet Union yang paling ekstrim sosialisnya, sehingga banyak negara blok timur mengubah dasar dan konsepnya kepada pragmatik. Kini disaksikan pula merudumnya liberal kapitalisme dan keresahan demokrasi barat yang menghilangkan integriti dengan menipu rakyat melalui media bebas dan politik wang yang menumbuhkan rasuah dan salah guna kuasa kerana terpisah daripada hubungannya dengan agama. Kegagalan dan keruntuhan semua ideologi menimpa negara asalnya, menimpa juga ke dalam negara umat Islam yang berkiblat kepada penjajah selepas kemerdekaan, menyebabkan terus mengalami kemunduran dan kelemahan. Dalam keadaan menganut Islam dengan pelaksanaan yang tidak sempurna kerana pengaruh sekularisme barat diletakkan kepada Islam,
apabila meninggalkan cahayanya, menjadi laksana mereka yang tidur dalam khayal, dalam cahaya. Dalam Islam, ada ajaran yang bersifat sawabit, tidak boleh diubah dalam perkara dasar, rukun dan hukum halal dan haram, yang nyata menjadikan dasarnya yang teguh terpelihara. Ada yang bersifat mutaghayyirat, mengalami perubahan dan perbezaan, menjadikan Islam tidak boleh dihanyutkan sewenang-wenang dan mampu memimpin masyarakat majmuk di sepanjang zaman dan menyampaikan mesejnya kepada seluruh manusia di sepanjang zaman dan semua tempat. Dakwahnya menganut Islam tanpa paksaan dan adil kepada semua, dengan mewajibkan Islam memimpin, menjadi tarikan Islam diterima dengan mudah, di mana sahaja kedatangannya dianggap penyelamat, bukan penjajah. Firman Allah Ta'ala, Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, inna Allah na'imma ya'izkum bih, inna Allah kana sami'an basira. Ya ayyuhalladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir, dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. An-Nisa 58 hingga 59. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanat kepada yang berhak menerimanya, dan menyuruh kamu apabila menetapkan hukum di antara manusia, supaya kamu menetapkan dengan adil. Sesungguhnya Allah memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepadamu. Sesungguhnya Allah adalah Maha mendengar lagi Maha melihat. Hai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasulnya dan ulil amri yang mengendalikan urusan, para ulama dan umara di antara kamu. Kemudian, jika kamu berlainan pendapat tentang sesuatu, maka kembalikanlah ia kepada Allah Al-Quran dan Rasul sunnahnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya. Beristiqamah, teguh dan tegas di atas prinsipnya. Islam beristiqamah, teguh dan tegas di atas prinsipnya. Dan konsepnya yang murunah dan anjal, fleksibel, mampu menangani perbezaan dan perubahan dalam dunia kehidupan manusia yang berbeza dan berubah, adalah punca kejayaannya yang bersejarah dan mampu memimpin semua sehingga di zaman kini. Adapun kejatuhan umat Islam sehingga hilang kuasanya disebabkan umatnya meninggalkan ajaran dan tidak berjuang mempertahankannya. Diikuti dengan perpecahannya bukan kerana kelemahan ajarannya yang tetap dipelihara Allah, dan menunggu kebangkitannya semula dengan kemunculan kumpulan yang layak memenuhi ciri-ciri kemenangan. Firman Allah Ta'ala, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Dan taatilah Allah dan taatilah kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berbantah-bantahan yang menyebabkan kamu menjadi gentar, lemah dan hilang kekuatan kamu, dan bersabarlah, sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ma lakum idza qila lakum anfiru fi sabilillahi saqaltum ila al-ard raditum bil hayatid dunya min al-akhirah فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تغفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. At-Taubah. Hai orang-orang yang beriman, apakah sebabnya bila dikatakan kepada kamu, berangkatlah untuk berjuang pada jalan Allah, kamu merasa berat dan ingin tinggal di tempatmu? Apakah kamu puas dengan kehidupan di dunia sebagai ganti kehidupan di akhirat? Padahal kenikmatan hidup di dunia ini
dibandingkan dengan kehidupan di akhirat hanyalah sedikit. Jika kamu tidak berangkat untuk berjuang menegakkan Islam, nescaya Allah menyeksa kamu dengan seksa yang pedih dan digantinya kamu dengan kaum yang lain, dan kamu tidak akan dapat memberi kemudaratan kepada Allah sedikit pun. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Kini kita berada dalam keadaan Islam tidak berkuasa, dihalang kebangkitan di seluruh dunia dan segenap penjuru. Namun Islam tetap dipelihara Allah dan muncul kumpulan yang berjuang mempertahankannya dan menegakkannya di seluruh pelosok dunia, dalam tanah air umat Islam dan di negara bukan Islam. Perkembangannya mendapat sambutan di seluruh pelosok dunia di kalangan mereka yang mengkaji dengan ikhlas mencari kebenaran. Islam wajib kembali semula menjadi penyelamat. Ramai kalangan ilmuwan barat yang menganalisa perkembangan tamadun manusia selepas kejatuhan tamadun terdahulu dan kini mengaku bahawa tamadun Islam tidak boleh dimatikan cahayanya. Dan dianggap pencabar berbahaya kepada tamadun barat yang masih ada dengan segala kelemahannya. Namun umat Islam menghadapi cabaran dalamannya sendiri dan tentangan daripada luar. Dalam keadaan ajaran Islam tetap dipelihara Allah, cahayanya tidak boleh dipadamkan mengikut janji Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami benar-benar memeliharanya. Yuridun yutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka ingin memadamkan cahaya Allah dengan mulut tipu daya mereka, tetapi Allah tetap menyempurnakan cahayanya walaupun orang-orang kafir membencinya. Semua perancangan musuh menghapuskan Islam di masa penjajahan selepasnya dan terkini menemui kegagalan. Termasuk senjata propaganda terkini menyebarkan Islamofobia setelah gagal berhujah. Masalahnya dalaman umat Islam sendiri dilanda perpecahan rakyat, kejahilan pemimpin dan kelemahan para ulama. Perpecahan penganut berbagai ideologi kerana kejahilan agama sendiri dan menganggap Islam tiada hubungan dengan cara kehidupan manusia dalam segala aspeknya. Ada dalam keadaan kuat beribadat tetapi memperjuangkan berbagai-bagai ideologi dan teori yang asing daripada Islam, yang gagal menyelesaikan masalah selepas kemerdekaan. Ada yang tidak peduli kedaulatan negara dalam bahaya, ekonominya dijajah, pemikirannya meminggirkan Islam. Para pemimpin pula diatur dan dicatur mengikut didikan penjajah yang diserahkan kemerdekaan kepadanya oleh penjajah itu. Kumpulan Islam asal memperjuangkan kemerdekaan disingkir oleh negara sendiri dan masyarakat yang jahil. Pendidikan Islam yang dilumpuhkan oleh kepungan penjajah menjadikan sekadar bertahan mempelajari Islam dengan tidak sempurna dan melahirkan ramai para ulama yang tidak memahami cabaran semasa, yang asyik berkhilaf dalam masalah furuk, masalah cabang, berkelahi sama sendiri, membiarkan musuh bermahrajalela, dan ada yang tidak bertafakuh dalam ilmu sehingga termasuk dalam sangkar musuh Islam. Ada juga yang tidak mampu menyatakan ilmu Islam adalah petunjuk kepada penyelesaian masalah semasa yang gagal ditangani oleh ideologi pendatang yang masih menjajah. Kerana tidak memahami adanya dalam Islam proses islah, tajdid, menghadapi cabaran baru yang disabdakan Rasulullah SAW. Inna Allah yab'atu li hadhil ummah ala kulli mi'ati sanah man yujaddidu laha amra diniha. Sesungguhnya Allah membangkitkan kepada umat ini sesiapa yang melakukan pembaharuan dalam urusan agamanya, menafsirkan janji Allah dan Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu man yartadda minkum an dinih fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah
أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Al-Maidah. Hai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad dari agamanya, maka kelak Allah akan mendatangkan suatu kaum, suatu kumpulan di kalangan orang Islam yang mencintai mereka dan mereka pun mencintai Allah, yang bersikap lemah lembut terhadap orang-orang mukmin, yang bersikap keras terhadap orang-orang yang menentang, yang berjihad di jalan Allah dan yang tidak takut bercelaan orang-orang yang suka mencela. Itulah kurnia Allah, diberikannya kepada sesiapa yang dikehendakinya, dan Allah Maha luas pemberiannya lagi Maha mengetahui. Sesungguhnya penolong kamu hanyalah Allah, Rasulnya dan orang-orang yang beriman yang mendirikan salat dan menunaikan zakat secara mereka tunduk, seraya mereka tunduk kepada Allah. Dan barang siapa mengambil Allah, Rasulnya dan orang yang beriman menjadi penolongnya, menjadi walinya, maka sesungguhnya pengikut agama Allah, kumpulan agama Allah, itulah yang pasti menang. Kewajipan berjamaah atau berpartai yang dinyatakan syaratnya oleh firman Allah Ta'ala, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah ada di antara kamu segolongan umat yang menyeru kepada kebajikan, yang berdakwah kebajikan. Kebajikan itu ialah Islam. Menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar. Merekalah orang-orang yang beruntung. Rasulullah SAW menegaskan bahawa kumpulan Islam tetap ada di sepanjang zaman. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirin 'alal haqq la yadurruhum man khadalahum hatta ya'tiya amrullah. Sentiasa ada di kalangan umatku kumpulan yang menzahirkan di atas kebenaran Islam, yang tidak boleh dimudaratkan, dihapuskan sesiapa yang mengecewakannya sehingga datangnya keputusan Allah. Sabda Rasulullah, talzamu jama'atal muslimin, wajib bersama kumpulan umat Islam, kumpulan dan pemimpin mereka. Adapun cabaran luar, kita menyaksikan betapa kebangkitan semula Islam mendapat tentangan di seluruh pelosok dunia secara global, dinafikan atau dihalang kemenangan parti Islam dengan segala cara. Kalau ada yang menang diusaha menggulingkannya, walaupun Islam tetap mendahulukan muwajahah silmiah dengan memilih konsep demokrasi, walaupun banyak halangannya terhadap Islam. Kini kita sedang dikepung oleh pakatan ahzab di kalangan musuh Islam. Mengulangi apa yang dialami oleh generasi awal yang disebut oleh Al-Quran. Al-Quran adalah mukjizat, bukan buku cerita. Banyak kisah Quran berulang, bukan buku cerita, bukan surat khabar Quran. Quran adalah petunjuk sepanjang zaman. Cerita dalam Quran berulang. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsiran. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadu Allah 'alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Yadiyallahu as-sadiqina bizidqihim wa yu'adzibal munafiqin in syaa aw yatub 'alaihim. Innallaha kana ghafurar rahima. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu teladan yang baik bagi kamu, yaitu bagi orang-orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari akhirat. Dan dia banyak menyebut Allah. Dan tatkala orang-orang mukmin melihat bala tentera Ahzab
golongan-golongan yang bersekutu untuk mengempuh Madinah. Mereka berkata, inilah yang dijanjikan Allah dan Rasulnya kepada kita. Allah janji nak uji kita, dia uji sekarang. Dan benarlah Allah dan Rasulnya. Dan yang demikian itu tidaklah menambahkan kepada mereka kecuali iman dan ketundukan. Di antara orang-orang mukmin itu, ada orang-orang yang menepati apa yang telah mereka janjikan kepada Allah. Maka di antara mereka ada yang gugur, dan di antara mereka ada pula yang menunggu giliran, dan mereka tidak merubah janjinya. Supaya Allah memberikan balasan kepada orang-orang yang benar-benar itu kepada kebenarannya, dan menyeksa orang munafik jika dikehendakinya, atau menerima taubat mereka. Sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Akhirnya Pakatan Ahzab pecah berkecai, dan Islam dikurniakan kemenangan dan kejayaan memimpin dunia. Ini cerita zaman dulu disebut oleh Quran. Quran adalah mukjizat yang berpanjangan, akan berulang. InsyaAllah masa depan masih ada untuk Islam. Sekian, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya tinggi ucapan terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang atas ucapan dan pembentangan yang telah disempurnakan sebentar tadi.